ada bunyi dugong. Oh, dugong ada bunyi yang sangat istimewa. Cuba berbual dengan dugong. Mana tahu dia akan berbunyi? Ha. Berbual? Macam mana? Macam ni. Hai, saya Upin. Dan ini adik saya Ipin. Dugong, hai. Tak ada bunyi pun. Kita kena cakap bahasa ikan kot. Macam mana tu? Wow. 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 Wow.